Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, uh, it's a wrap eh. Wrap untuk kita punya raya haji pada tahun 2025 ataupun pada tahun 1446 hijrah. Okay, sebelum saya mulakan saya punya penutupan ataupun wrap uh, raya haji tahun ni, kita, marilah kita bersama-sama, kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan semua amal ibadah kita, korban kita, haji kita, puasa kita, solat kita dan, dan lain-lainnya semoga semuanya diterima oleh Allah. Dan tidak lupa juga kita untuk kita kenang balik uh, kepada peristiwa-peristiwa yang besar yang berlaku dekat dalam negara kita ni, dalam negara Malaysia kita yang tercinta ni iaitu yang pertama, dia turutan berturutan yang pertama eh uh, kes anak gajah tu, yang kedua FIU yang ketiga yang paling dekat ni uh, yang bas upsi yang eksiden yang mengorbankan 15 orang pelajar eh. Kita sedekahkan Al-Fatihah kepada mereka semua. Mudah-mudahan mudah urusan mereka di sana dan mudah-mudahan mereka syahid Al-Fatihah. Okey saya mula sekarang eh. Saya mula sekarang. Okay, uh, Alhamdulillah pada tahun ni saya dapat berkelapangan untuk menyertai korban ataupun menjadi sukarelawan korban di kariah Masjid Ahmadiyah dekat Kampung Sungai Batang bagi Datuk Perak. Okey, dekat sana mereka menumbangkan kira-kira sebanyak 13 ekor lembu eh. 12 ekor 12 ekor daripada penduduk dan satu ekor lembu daripada YB, sumbangan YB. Okey, menjadikan jumlah semua 13 ekor. Okey, daripada 13 ekor tu kita lihat ada lebih kurang 91 bahagian ataupun 91 nama yang membuat korban pada hari tersebut. Dan daripada 13 ekor tu juga kita dapati ada kira-kira uh, 1,820 kilo daging eh, tu daging saja ataupun lebih kurang 1.8 ton. Ha, kalau termasuk tulang apa semua tu mungkin lebih daripada 2 tan. Ha, bayangkan memang meriah dan memang sibuklah kita. Eh, sampai ke azan zuhur pun belum siap lagi. Okey. Cuma dekat sini saya nak nyatakan ada tool-tool tambahan eh. Sebelum ni saya ada buat video apa keperluan lelaki yang ingin menyertai menjadi sukarelawan korban. Okey, diorang kena ada pisau sembelih, parang sembelih, kena ada boning knife eh dia ada pisau lapar ada pisau tebuk ada, ada batu asah honing steel dan sebagainya dekat sini saya nak buat tambahan ya eh. tambahan yang saya rasa penting okey tambahan yang saya rasa, saya rasa penting untuk dijadikan nota pada masa hadapan ha. nota sebagai sorry nota untuk diri saya sendiri dan nota untuk orang lain okey apa tambahan tu sendiri tu okey yang pertama yang saya nampak benda ni sangat canggung ataupun sangat kurang eh Kadang-kadang ha, dia dalam satu asyara tu Dia ada satu je benda dia ha, Ataupun dua tak banyak Iaitu yang pertama apa Yang pertama kapak tulang ataupun parang tulang Oh benda ni memang berebut lah Memang berebut masuk ha, masuk berebut tu Kita baru nak pakai orang lain dah ambil ha, Orang lain dah pakai kita dah ambil Dia macam jadi berebut lah Parang tulang lah Parang kapak tulang lah T Tapi benda tu penting untuk kumpulan ataupun kampung-kampung ataupun ahli kariah yang tidak menggunakan mesin mereka sangat berkeperluan untuk ada kapak tulang ataupun ada parang tulang. Itu yang penting lah. Dan berat dia yang sesuai pada pendapat saya, dia mesti 800 gram ke atas. 800 gram ke atas. Dan bila kita tetak tu, satu dua tetak putus. Satu dua tetak putus. Nah, ha. dia kena berat dan mudah dikawal lah. Okay. Apa maksud mudah dikawal tu? Kalau kita hayun dekat situ, dekat situlah dia tetap, dia tak bergerak ke kanan ataupun ke kiri eh, bahaya boleh kena tangan sendiri, boleh kena orang lain ok, itu yang pertama lah kapak tulang ataupun parang tulang ok, yang kedua kita perlukan apa? kita perlukan uh, extra glove ataupun sarung tangan getah yang mencengkam eh. dia mencengkam hulu kapak ataupun hulu parang tu bila kita potong tulang, kita potong kapak kita perlukan glove yang Grip, dia uh, lekat lah, high, highly resistant ataupun lebih rintangan Untuk mengelakkan dia licin, terlepas Bergerak ke kiri dan ke kanan Okey, glove Dan yang ketiga kita perlukan tali pinggang okay. Untuk makluman uh, semua uh, Seperti yang kita lihat Atau pernah lihat uh, Biasanya atlet-atlet angkat berat Orang-orang eh, uh, yang buat kerja berat Orang-orang yang buruh binaan Dia orang biasanya akan ada satu tali pinggang untuk mengikat perut dia untuk mengelakkan perut terburai untuk menagah menambah uh, untuk menambah tenaga semasa membuat kerja. Okey, so untuk semua yang terlibat dengan aktiviti potong tulang, potong rusuk dan sebagainya kena ada tali pinggang. Ha uh, untuk ketika bahagian perut ni supaya kita ada lebih tenaga, kurang mencungap, okey, lebih stamina dan sebagainya. Okey, uh, itu yang ketiga dan yang keempat kita kena ada belt pisau ataupun beg parang lah. Beg parang yang macam mana tu? Yang kalis air, yang kalis darah mudah dicuci. Ha, biasanya kita tengah lapar-lapar-lapar. Contohlah kita pakai pisau ni harga dia RM3,000. Pisau kan? Kita pakai-pakai-pakai. Kita tak nak letak merata sarung dia. Tak nak letak merata pisau dia yang mahal kan? Kita perlukan letak dalam beg. So bila kita letak dalam beg, dia dalam keadaan berdarah, berminyak dan sebagainya. Kita perlukan satu beg yang orang kata kalis air, kalis minyak, mudah dicuci, mudah dijemur dan tidak reput lah dan beg tu tak semestinya mahal, ha, mudah untuk kita pakai pakai, mudah untuk kita bawa ke mana mana, saiznya pun saiz yang sedang-sedang mulik lah, tak, tak mengganggu kita semasa kita buat kerja ok, ha, itu beg pisau dan yang kelima dan yang terakhir sekali lah kita untuk aktiviti tambahan tu saya rasa ha, terus tambahan yang kita perlukan adalah bekas untuk menyimpan daging eh, ataupun tulang ha, kita perlukan cooler box, kita perlukan freezer kita perlukan coolman dan sebagainya yang boleh mengekalkan suhu dalaman, eh, mengekalkan suhu dalaman daging, contohlah kalau kita daripada Kelantan ataupun daripada Johor nak balik ke utara, daripada utara nak balik ke Johor, daripada Selangor nak balik ke Terengganu daripada Selangor nak balik ke Pahang dan sebagainya kita memerlukan satu bekas yang kita boleh isi daging, yang kita boleh isi air, yang mampu memberikan suhu sejuk, dan tahan lebih lama Ha, Kita ada macam-macam petua atau macam-macam cara kita letakkan daging dulu, kita letakkan ais, tabur garam, ada yang letakkan kain dan sebagainya untuk memberikan uh, atau memanjangkan masa supaya dia lebih sejuk dan tahan lama. Okey, seterusnya saya ingin memberi orang kata tambahan lah. Tambahan kepada senaman. Okey, kepada pakar-pakar tulang yang suka bekerja dengan tulang. Okey, senaman apa yang saya maksudkannya? Okey, yang pertama bila kita buat kerja, kalau kita melapah, melapah kurang menggunakan tenaga. Tapi kalau kita mengerjakan tulang, mengerjakan giabok, mengerjakan rusuk, mengerjakan tulang-tulang belakang, mengerjakan leher dia, kita memerlukan lebih ekstra tenaga dan apakah senama yang sesuai untuk mereka-mereka yang terlibat dengan uh, pekerjaan ni. Okey, yang pertama uh, adalah senaman apa? Genggaman eh, genggaman. Genggaman kita ni kita boleh uh, latih dia menggunakan alat lah, alat senaman yang sesuai untuk kita latih genggaman ni supaya kita genggam parang ataupun kapak tulang tu lebih kuat eh. Lebih kuat genggaman kita. Ha, okay, itu yang pertama. Yang kedua kita punya latihan seterusnya yang kita boleh buat untuk mereka-mereka yang mengerjakan tulang ni adalah latihan forehand. Forearm, eh forearm. Bahagian ni iaitu sama juga genggaman dan dia akan menghasilkan lebih otot ataupun tenaga dan boleh menyimpan lebih tenaga dekat kawasan tangan ni lah supaya kalau kita tetap uh, tetap tulang tu dia tak lari ke kiri ataupun kanan Ha, contohlah kita pegang tulang sebelah kiri. kerja tetap guna ke tangan kanan. Kita hayun, dia melantun. Pam, pam, dia melantun. Ha, yang itu yang bahaya. Dia melantun lagi. Pam, pam. Dia melantun tu kalau disinggah dekat tempat lain tak apa. Tapi kalau dia melantun, dia kena dekat tangan sendiri atau bukan kat tangan orang lain. Na'udzubillah min zali. Okay? Okay, itu je lah tambahan yang saya nak buat pada video kali ini sepenuh Raya Haji tahun 2025 atau 1446 Hijrah. Okey. Alhamdulillah pada tahun ni saya dapat beraya di uh, a Datuk Perak. Ha uh, di itu kampung di sebelah arwah mak iaitu mbah lah. Alhamdulillah mbah masih ada panjang umur. Uh, tahun ni kita beraya dengan mbah walaupun kita raya taklah lama sangat. Okey. Uh, tapi alhamdulillah cukup untuk kita menyertai ibadah korban tu sendiri uh, Sampailah kehabisnya ke uh, habisnya. Alhamdulillah. Okey itu saja video aa, daripada saya kali ini. Okey, dekat dalam video ni saya selitkan sedikit pemandangan di masjid yang baru. Ha, ada masjid dekat Bagar Datuk. eh, ada satu masjid baru, Masjid Terapong, Masjid Tuminah. Memang cantik. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Hmm. Ya rumah dekat masjid terapung. Hmm ni. Ni. Hmm. Ah. Assalamualaikum. Hati -hati. Masjid terapung. Ada dah abang nak gambar